Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada sidang penonton. Pada pagi ini, saya Amelini Mat Said akan membawakan Auda ke sebuah rancangan yang akan menggambarkan kuih yang mungkin Auda pernah dengar, kuih asli Melayu Brunei yang dinamakan kuih cacah atau lebih dikenali sebagai kuih cap. Bersama kita Puan Haja Amsyah di Sulaiman atau lebih dikenali dengan panggilan Babu Alut. Pada mulanya kita panaskan minyak. Sementara menunggu, kita masukkan telur dan gula ke dalam bekas adunan dan digaul sehingga sebati. Sedikit sejarah ringkas mengenai perbuatan kuih ini. Ianya merupakan sejenis kuih tradisi yang berasal dari India, khususnya di kawasan India Selatan, di mana kuih ini juga dikenali sebagai acung muruku ataupun acapam. Setelah itu, kita masukkan tepung sedikit demi sedikit menggunakan sudu ke dalam bekas adunan yang digaul tadi. Kemudian, campurkan santan bersama air yang telah disukat ke dalam bekas adunan tersebut sehingga sebati. Sesudah adunan digaul dengan sebati, kuih cacah tersebut telah pun siap sedia untuk digoreng. Setelah ianya digoreng sehingga berwarna keemasan, barulah ia siap sedia diangkat dan dihidangkan untuk pelbagai acara dan jamuan. Umumnya kuih ini lebih dikenali sebagai kuih bunga ros dan kuih loyang di negara semenanjung Malaysia. Juga merupakan sejenis kuih tradisi Melayu yang terdapat di negara Melayu Salam dan kini lebih dikenali dengan panggilan kuih cap ataupun kuih cacah. Akhir kata, saya mewakili kru produksi ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Babu Ayut kerana sudi meluangkan masa beliau untuk mengongsikan cara-cara membuat kuih cacah. Sekian, terima kasih.